السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله حمدا كثيرا كما امر اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني افقه القول اللهم لك الحمد واليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد وقال الله سبحانه وتعالى والله يحب المحسنين يسكسه سلورة قضايا تدبير مسجد Dan saya sekalian hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah memberikan ruang kepada kita untuk berada di dalam keadaan ketaatan. Kita berbuat taat kepada Allah bukan disebabkan kita sehat kita mampu berbuat taat kepada Allah adalah pilihan Allah. Kita mampu untuk mengerjakan ibadat bukan sebab dengan kesihatan kita, kekuatan tubuh badan kita. Tetapi dengan pilihan dan hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, Pertama sekali saya mengucapkan terima kasih atas ruang dan peluang yang tuan-tuan berikan kepada saya untuk saya dapat bersama-sama dengan tuan-tuan. Kedatangan saya di masjid tuan-tuan ini bukan untuk saya melontarkan ilmu kerana saya bukan orang pandai. Tetapi hanya saya ingin menasihati diri saya sendiri dan keluarga saya yang mendengar akan apa yang akan saya lontarkan pada malam ini mudah-mudahan ia menjadi satu asbab kepada kami sekeluarga untuk kami menjadi hamba yang baik kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana satu hari seorang awliya Hatim al-Assam berkata Perkara yang tidak akan meninggalkan kita saat senang dan susah adalah amal salih. Perkara itulah yang ditinggalkan oleh manusia di sekeliling kita. Manusia tidak berusaha bersungguh-sungguh untuk melakukan amal salih. Padahal amal salih inilah yang akan setia kepada kita di saat senang dan susah. Hatim al-Assam melihat tatkala manusia mencintai selain amal salah dan dia berkata aku heran orang yang mencintai selain amal salah ini padahal perkara yang dicintainya itu akan meninggalkan mereka saat mereka balik bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala tetapi yang masih setia dengan kita adalah amal soleh harta yang kita sayang nama pangkat kedudukan dia akan tinggalkan kita tadi imam pada rakaat yang kedua membacakan surah at takasur menceritakan kepada kita cilakalah binasalah Orang yang masa hidupnya mengejar akan kemuliaan, keduniaan. Mereka cari perkara yang tak pernah setia dalam hidup mereka. Hatta zurutumul maqabir. Sehinggalah tubuh ini akan dibawa ke liang lahat. Sebab itu perkara yang paling setia dengan diri kita adalah amal salat. Waktu kita di dalam dunia, dia sama dengan kita. Besok tatkala kita dalam liang lahat, dia juga akan bersama dengan kita. Dia tak akan tinggalkan kita. Suatu semua perkara yang ada dalam dalam pada diri kita semasa dalam dunia akan meninggalkan kita. Saat itu kita terkejut ketika amal saleh ini ditasawurkan, dirupakan seperti mana seorang pemuda Lalu kita bertanya kepada pemuda ini yang berada bersama-sama dengan kita di dalam alam barzah. Siapa kamu? Maka dia kata, akulah akan perkara yang semua orang tinggalkan aku semasa di dalam dunia. Tetapi engkau masih bersama-sama dengan aku, kata dia. Saat orang tidak pedulikan aku, engkau mempedulikan aku saat orang meninggalkan aku, engkau bertemankan aku. Maka saat ini dan hari ini, kata dia. Saat semua perkara meninggalkan kau satu persatu, kawan baik, isteri, anak-anak, harta, rumah, kenderaan, tinggalkan kita. Setelah saat kubur kita sempurna ditimbuskan oleh tanah-tanah yang akan menghimpit jasad. Kita. Saat ini aku temankan kau katanya. Masa dalam dunia, semua orang tinggalkan aku. Orang tak pedulikan aku. Orang tak pedulikan Quran. Tapi aku hari ini, Quran yang engkau menjadikan sahabat di dalam hidup engkau. Akulah kata dia. Orang tak pedulikan tentang salat sunat. Akulah yang kau tak pernah tinggalkan salat sunat ketika hidup kau. Saat hari ini semua orang tinggalkan engkau. Aku akan temankan engkau sehingga hari kiamat. Masa dalam dunia semua orang tak pedulikan aku kata Amal Salat. Semua orang tidak mempedulikan akan bangun malam. Tetapi engkau berusaha untuk bangun malam. Engkau tetap bersungguh-sungguh. Takkan kau tinggalkan aku. Hari ini aku tak akan tinggalkan kau. Sehinggalah saat Allah kiamatkan dunia ini. Sebab itu tuan-tuan, maka umur ini adalah peluang. Allah nyatakan dalam Al-Quran, Wallah yuhibbul musinin. Allah sangat kasih kepada orang yang buat baik. Malam ini, saya ingin nasihati diri saya dan keluarga saya. Seperti mana yang Allah nyatakan di dalam al-Quran tentang perkara-perkara yang baik supaya kita ikut. Antaranya tuan-tuan yang pertama adalah sifat sabar. Sabar ni selalu kita dengar. Allah sebut tuan-tuan dalam Al-Imran ayat 200, ya ayyuhallazina amanu sabiru wasabiru. Wahai orang yang beriman bersabarlah kamu dan kuatkanlah kesabaran kamu. Tuan-tuan Lalu orang kata kalimat sabar ni senang. Nak cakap senang tapi nak lalunya susah. Apakah kunci dia tuan-tuan supaya kita sentiasa jadi orang yang sabar? Dalam al-Quran, dalam hadis dinyatakan kepada kita tentang kesabaran dan apa faedah sabar ini tuan-tuan cukup banyak. Tetapi kita tak dapat satu kekuatan untuk jadi orang yang sabar. Ulama menjelaskan sabar ini pada tiga tempat. Nak buat baik sabar, nak tinggalkan kejahatan sabar. Tetkala menghadapi ujian sabar. Tapi macam mana nak sabar? Maka ulama jelaskan kepada kita. Kuncinya ada pada kalimat sabar itu tuan-tuan. Sabara. Sabara silah silatun birrun ridaun. Tatkala kita ada tiga sifat ini. Kita memandang bahawa setiap perkara ketaatan perlunya kesabaran. Nak meninggalkan kejahatan perlunya sabar. Apabila kita menghadapi ujian, kita perlu sabar. Kenapa tuan-tuan? Sebab suat pada sabar itu maknanya silah, hubungan. Kita sebenarnya apabila kita hendak berbuat hubungan dengan Allah, Hubungan ini tuan-tuan sebenarnya perkara yang cukup hebat. Tatkala kita ada hubungan dengan Allah, hubungan ini tuan-tuan adalah perasaan. Kalau kita tidak ada hubungan dengan seseorang, kita tak ada perasaan apa-apa tuan-tuan. Tapi kalau kita ada hubungan dengan seseorang, dia mendatangkan banyak perasaan. Perasaan kasih, perasaan nak dekat, Perasaan itu dan perasaan ini. Perasaan inilah yang hilang dalam hidup kita. Kita tak hilang perasaan ini tuan-tuan dengan manusia. Dengan dunia, dengan harta, dengan pangkat, dengan kuasa dan dengan semua perkara. Tetapi hubungan ini kita hilang dengan Allah dan Rasul. Kita seolah-olah tidak ada perasaan dengan Allah. Semayang kita tak ada perasaan baca Quran kita tak ada perasaan zikir kita tidak ada perasaan sebab itu tatkala Allah datangkan ujian kepada kita <tuh> maka menjadi asbab mula ingin jalankan hubungan antara Tuhan dan hamba-Nya sebab itu tuan-tuan saya selalu berkata umur saya hampir nak cecah 60 tahun tapi selama 60 tahun ini hampir menuju kepada angka 60 ini tuan-tuan. Apa perasaan saya dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Mana perasaan sayang saya dengan Allah? Mana perasaan saya nak dekat dengan Allah? Mana perasaan saya tamak dengan Allah? Mana perasaan ini semua? Di mana hilangnya? Kak mana perginya? Saya boleh sayang dengan harta saya. Saya boleh sayang dengan isteri dan anak-anak saya. Kenapa perasaan itu tak ada antara saya dengan Allah subhanahu wa ta'ala? Di mana perasaan itu? Tuan-tuan, apakah kita sedang berhubung dengan Allah atau tidak? Walhal kita solat lima waktu sehari semalam. Tapi seolah-olah kosong apa yang kita buat. Tuan-tuan, satu perkara yang kita buat jika kosong. Sebab itu tidak datangnya kemanisan. Halwa yang disebut oleh Nabi SAW kemanisan iman. Sebab itu yang kedua, orang yang apabila ia akan adanya kekuatan sabar, sabar yang kuat dalam menghadapi tiga perkara, berbuat baik, tinggal benda jahat dan tak ia menghadapi ujian daripada Allah. Ketika itu tuan-tuan dia akan melihat birrun kebaikan yang Allah akan anugerahkan kepada dia. Kerana ini janji Allah. Ini janji Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyak kelebihan orang sabar. Kenapa kita tidak percaya dengan janji insan yang tidak ada sifat pembohong langsung? Kita belajar tuan-tuan, sifat yang wajib pada Nabi adalah benar. Nabi tak pernah bohong. Apa yang Nabi janjikan kepada orang yang sabar pasti akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ini menjadi kekuatan kepada kita. Kerana janji daripada Nabi kebaikan demi kebaikan. Dan kemudian, redha'un. Orang yang sabar ini, tuan-tuan, dia sentiasa melihat jika aku terus sabar, aku akan dapat reda Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau aku sabar dengan kebaikan ini, aku dapat jadi orang baik. Aku dapat jadi orang saleh Dan orang saleh ni Allah redha' ketika aku dapat tinggalkan segala kejahatan maka Allah redha pada orang yang sedang mujahadah sebab syurga ini tempat dia hanya untuk orang yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala Allah redha kepada hamba-Nya dan kita redha dengan segala hukum Tuhan Tuan-tuan baru kita layak duduk dalam syurga Allah Dunia ni sekejap aja tuan-tuan ada orang yang duduk dalam dunia 60 tahun, ada orang yang duduk dalam dunia 70 tahun, ada orang yang duduk dalam dunia 80 tahun. Tetapi kita akan pergi kepada satu tempat yang tidak ada jangka waktunya. Tak ada jangka waktu tuan-tuan. Jangka masa itu tidak ada. Kerana ini janji daripada Allah. Khalidina fiha abada. Semua orang tahu dan semua orang percaya tetapi kenapa kita tidak pun sungguh-sungguh untuk ke sana Tuan-tuan sebenarnya kita tidak adil Kita tak adil sebenarnya Tuan-tuan Kita bersungguh-sungguh di sini tetapi kita tak nak sungguh-sungguh untuk pergi sana Padahal ke sana itu pasti ke sana itu mesti Percaya tidak percaya saya dan Tuan-tuan akan ke sana Pasti Tuan-tuan Mesti tuan-tuan Kerana ini perkara Yang telah ditentukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kenyataannya ada dalam Quran Tuan-tuan Kenapa kita tidak adil dengan diri kita Kenapa kita tidak adil dengan kehidupan ini Kenapa kita tidak adil Dengan dengan diri kita sendiri Kita bersungguh-sungguh dalam dunia Tetapi kita meninggalkan akan akhirat itu sendiri Tuan-tuan Inilah yang Allah suruhkan kepada kita dalam Al-Quran Supaya kita dapat jadi orang yang sabar dalam segala perkara Yang kedua tuan-tuan Iaitu amanah Ini yang Allah sebut kepada kita dalam surah An-Nisa ayat 58 Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha Tuan-tuan Setiap perkara yang Allah kurniakan kepada kita Kita kena jadi orang amanah Surah At-Takasur yang Imam baca pada rekaat yang kedua pada akhir ayat. Summa Latus Aluna Yaumah Izin Anin Naim. Semua perkara akan ditanya oleh Allah. Semua amanah yang Allah bagi kepada kita Allah akan tanya Tuan-Tuan. Tubuh badan kita adalah amanah daripada Allah. Allah amanahkan kepada kita tujuh anggota jasad ini. Mata, telinga. Semuanya, kaki, tangan, perut kita, mulut kita. Apa yang kita dah buat dengan amanah Allah ini. Ilmu yang ada pada kita satu amanah, tuan-tuan. Kalau kita tidak amanah dengan ilmu ini, besok kita akan campak oleh Allah ke dalam nerakanya. Antara yang disebut oleh ulama tentang amanah pada ilmu adalah ia tetap pada pegara segala hukum Daripada Allah Subhanahu wa taala haram tetap haram yang wajib tetap wajib maka dia tidak mengatakan yang haram itu tidak haram sebab itu nabi menyatakan kepada kita qulil haqq walau kana murran katakan yang benar walaupun benar itu pahit walaupun orang tak mahu mendengar perkara yang benar kerana perkara yang benar itu susah kita nak amalkan kita kena nyatakan kebenaran tuan-tuan. Sebab itu apa yang Allah nyatakan kepada kita tuan-tuan bukan satu kenyataan sahaja. Inilah yang akan berlaku kepada kita besok kelak apabila kita semua sampai menemui Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, Allah bagi kita semua perkara dalam dunia. Persoalan dia, apa yang kita dah bagi kepada Allah? Allah bagi kita semua perkara dan nikmat dalam dunia ini. Apa yang kita dah pulangkan balik kepada Allah? Sebab apa tuan-tuan saya cakap begini? Sebab Allah akan tanya. Aku bagi kau tujuh anggota yang sihat. Kau buat apa? Apa yang kau pulangkan kembali kepada aku? Dan mana kau gunakan kaki, tangan, mata, telinga engkau Apakah kau gunakan untuk berbuat baik kepada aku? Harta yang aku bagi kepada engkau kau gunakan untuk apa? Kata Allah. Ini kenyataannya, tuan-tuan. Bila imam baca pada rakan yang kedua, surah At-Takasur ni, tuan-tuan. Summa latus'alunna yawma'izin anin Satu peringatan kepada kita semua kita diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai satu saat besok Allah akan tanya kita. Allah akan soal kita semua perkara. Tuan-tuan Nabi pesan kepada kita tidak akan bergeser dua kaki anak Adam. Sebelum ia selesai menanyakan beberapa soalan kepada sekalian anak Adam. Antaranya yang akan ditanya oleh Allah umur kita. Aku bagi ke umur 60 tahun apa yang kau buat. Umur saya suka cerita tentang diri saya tuan-tuan. Umur 60 tahun yang Allah bagikan kepada saya, saya kena jawab dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang telah saya buat daripada mula akil balik sehingga sekarang. Kalaulah saya tuan-tuan tidak berjaya untuk menjadi orang yang salah Tuan-tuan, saya akan gagal besok apabila menemui Allah Subhanahu SWT. Tuan-tuan, Mahukah kita katakan kepada Allah besok di padang mahsyar? Ya Allah, saat aku umur 20 tahun, aku tak semayang. Aku pernah tinggal semayang. Aku pernah maki orang. Aku pernah zalim orang. Aku pernah begini dan begini dan begini dan begini. Bolehkah kita katakan perkataan itu besok di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Dan apa yang dijanjikan oleh Allah pasti berlaku. Lalu Allah tanya kepada kita. Kita akan jawab, Ya Allah, aku kembali kepada engkau saat umur aku 40 tahun. Kalau 40 tahun, tuan-tuan, umur kita sekarang berada 60 tahun. Kita baru buat baik 20 tahun saja, tuan-tuan. Dan 40 tahun lagi kita telah sia-siakan umur kita. Walhal, 20 tahun ini kalau kita letakkan pada kiraan matematiknya kita tak mampu nak masuk syurga Allah. Kalau 20 tahun ini tuan-tuan kita baru buat baik dan 40 tahun kita telah buang kepada perkara yang sia-sia mengikut matematiknya tuan-tuan. Tetapi mengikut rahmat daripada Allah tidak ada siapa pun yang tahu. Jika mengikut rahmahnya Allah subhanahu wa ta'ala Tidak siapa yang mengetahuinya Tuan, tuan kita dilahirkan Islam dan sampai sekarang kita Islam. Kita dilahirkan daripada rahim seorang ibu yang Islam. Kita dilahirkan daripada rahim seorang ibu yang mukmin. Tetapi tuan-tuan disebabkan kita bukan orang yang amanah dengan semua perkara yang Allah kurniakan kepada kita. Satu masa kita pernah berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa saya cakap perkara ini? Agar hadis yang ditanyakan, hadis yang disebut oleh Sayyidatina Aisyah seseorang yang saya minta maaf apabila seorang sahabat bertanya kepada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha ya Aisyah siapakah orang yang paling baik maka apa kata Sayyidina Aisyah orang yang sentiasa rasa dirinya bersalah kepada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan apabila perkataan ini kita dengar Saat kita sentiasa merasakan kita ini terlalu baik dan kita tak pernah rasa salah dengan Allah subhanahu wa ta'ala, maka saat inilah kita takut bahawa kita berada seperti mana seorang makhluk yang dinamakan Azazil. Azazil ni tuan-tuan, dia tak pernah rasa diri, rasa diri ini bersalah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Walaupun dia telah melakukan kesalahan yang besar kepada Allah Subhanahu wa taala. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Allah sebut dalam Al-Quran berkenaan akan sifat yang baik yang Allah nyatakan kepada kita di antaranya adalah orang yang sentiasa memberi maaf. Fa'fu'anhum anhum wasfah innallaha yuhibbul muhsinin. Al-Ma'idah ayat 13. Apa kata Allah subhanahu wa ta'ala maka maafkanlah mereka dan biarkan mereka. Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Tuan-tuan, orang yang mampu maafkan kesalahan orang lain. Kenapa saya bawakan perkara ini untuk saya nasihatkan diri saya dan keluarga saya? Beginilah. Kita ada buat salah dengan orang yang kita tak tahu. Dan fitrah manusia, dia selalu ingat kebaikan apa yang dia buat pada orang lain. Dan dia suka lupa kesalahan yang dia pernah buat dengan orang lain. Ini fitrah manusia, tuan-tuan. Salah yang kita buat, kita selalu lupa. Tapi baik yang kita buat, selalu kita ingat sampai sekarang. Aku pernah buat baik dengan orang ni, orang ni, orang ni dan orang ini. Tetapi pernah tak kita sebut aku pernah buat salah dengan orang ni, orang ni, orang ni dan orang ini. Tuan-tuan, Allah suruh maafkan kesalahan orang lain. Kenapa tuan-tuan? Sebab itu saya sarankan untuk diri saya dan keluarga saya semuanya, setiap malam tolonglah maafkan semua kesalahan orang pada kita. Kenapa ustaz nak kena maafkan seluruh kesalahan orang pada kita? Kita berharap kesalahan kita yang pernah kita buat pada orang lain orang yang pernah buat salah orang yang kita pernah buat salah dia juga melakukan perkara yang sama kepada kita saat tiap-tiap malam tuan-tuan kita beritahu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya Allah aku maafkan seluruh orang yang pernah berbuat kesalahan kepada aku ya arhamar rahimin ya Allah aku berharap agar setiap kesalahan aku yang pernah aku buat pada semua orang di atas muka bumi ini mereka juga memaafkan aku ya zal jalali wal ikram tuan-tuan jangan kata kita tidak ada salah saya selalu cakap dengan anak-anak saya kadang kala kita bawa kereta kita maki orang lain tuan-tuan mana kita nak cari orang yang kita maki kerana memaki orang lain ini satu dosa tuan-tuan Berapa ramai orang yang telah kita maki kala kita bawa kenderaan? Berapa ramai yang orang yang telah kita kata Tuan-tuan dalam hidup ini? Tapi di mana kita nak cari mereka tuan-tuan? Di mana kita nak minta maaf dengan mereka ni? Inilah yang kita takuti saat kita rasa kita akan masuk syurga Allah. Suatu kita sedang berjalan untuk masuk ke syurga Allah, tiba-tiba kita ditahan oleh malaikat Allah. Wahai fulan bin fulan, ada orang yang akan menuntut kepada engkau. Tuan-tuan, maka ketika itu kaki kita berhenti untuk masuk syurga Allah. Kerana ada orang yang akan tuntut daripada kita dan orang akan dakwa kita. Orang yang pernah kita maki dan tidak pernah kita minta maaf. Dia akan dakwa kita di akhirat. Orang yang pernah kita utang dan kita tak bayar pun sehingga sekarang, maka dia akan dakwa kita orang yang pernah kita zalimi mereka akan datang menuntut keadilan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tonton kegembiraan kita bertukar kepada kesedihan. Saat itulah tonton malaikat campakkan kita ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Saat itulah kegembiraan kita yang nak masuk ke jannah Allah bertukar kepada kesedihan. Bertukar kepada azab. Nauzubillahi min zalik. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian. Mulai malam ini kita belajarlah untuk maafkan orang lain. Lalu kita akan kata, Ustaz, memaafkan orang lain ini berat, Ustaz. Nah, maafkan orang lain ini sakit, Ustaz. Tuan-tuan, tukarlah kesakitan dan berat itu dengan syurga Allah. Kita tukarlah kesakitan itu dengan jannah Allah. Kerana dalam ayat yang lain, Allah menjanjikan di antara sifat orang yang bertakwa mereka ini memaafkan akan sekalian orang di sekelilingnya. Maka mereka ini akan dikurniakan oleh Allah syurganya. Ini janji daripada Allah. Siapa yang memaafkan kesalahan orang lain, Allah akan gantikan dengan jannahnya. Ini adalah janji Allah tuan-tuan di dalam Al-Quran. Ini adalah janji daripada Allah Rabbul Izzah. Tuan-tuan tak sia-sia kalau kita nak memaafkan orang lain. Walaupun memaafkan orang lain ini satu perkara yang susah dalam hidup. Lagi-lagi orang yang telah menzalimi diri kita sendiri dan keluarga kita, Tuan-tuan. Belajarlah untuk dapat syurga Allah. Tuan-tuan, apa lagi kata Allah dalam al-Quran supaya kita ini menjadi hamba Allah yang baik, supaya kita disayangi oleh Allah, supaya kita bersifat dengan sifat hamba Allah yang baik. Ya ayuhal ladzina amanu ttakullaha wa qulul qawlan shadida Allah suruh kita bercakap perkara yang baik. Tuan-tuan, mulai malam ini saya nasihatkan diri saya serta keluarga saya. Anak-anak saya, menantu saya dan seluruh keluarga kaum kerabah saya, adik-beradik saya yang sedang melihat akan kuliah saya pada malam ini mereka sedang melihat live kuliah daripada ayah mereka daripada abang mereka tuan-tuan saya berpesan kepada mereka tukarkanlah lidah kita menjadi lidah ahli syurga tukarkanlah daripada malam ini lidah kita menjadi lidah ahli syurga kita telah jadikan lidah kita ini sebagai lidah ahli neraka bertahun-tahun. Kita tidak akan mampu tuan-tuan usuk masuk neraka Allah bertahun-tahun dengan sebab lidah kita ini. Lidah yang masih mengumpat, memaki orang lain, memarah orang lain, mengata orang lain. Hampir 60 tahun lidah ini berbuat perkara yang sama. Hampir 60 tahun lidah ini masih tidak boleh berhenti untuk berkata perkara yang tidak baik. Kenapa kita tidak boleh mengikut akan perintah Allah dengan kaulan syadida? Kerana orang yang bertakwa ini hatinya sentiasa takut apabila akan dihisap setiap perkataan yang akan keluar daripada lidahnya. Tuan, tuan ini janji Allah. Allah akan hisap perkataan kita daripada mula kita akil balik. Sehingga hari ini, tuan-tuan Tuan-tuan, kalau ada perasaan takut Di dalam hati kita Maka kita ubahlah lidah kita Daripada lidah Yang suka berbuat dosa kepada Allah Lidah yang suka Berkata perkataan-perkataan Yang tidak baik Maka lidah ini kita tukarlah Dengan perkataan yang baik Sebab itu perlunya kesabaran tonton, Untuk masuk syurga Allah Cukuplah sebab itu Allah sebut pada ayat yang lain. Ayat sifat hamba Allah wa ibadur rahman. Pada ayat yang kedua, tuan-tuan. Apa Allah kata? Apabila orang yang jahil ini kata kamu bagian, bagian dan bagian, bagian. Apa kata Allah? Apa yang Allah suruh kita buat, tuan-tuan? Kalau kita nak masuk syurga Allah. Qalu salamah katakan kebaikan kepada mereka orang yang memaki kita orang yang mengata kita orang yang berbuat kezaliman kepada kita orang yang membenci kita lalu Allah perintahkan kepada kita qalu salama cakaplah baik kepada mereka sakit tuan tuan nak masuk syurga cukuplah tuan tuan lidah ini telah mengheret kita masuk ke dalam neraka Allah puluhan tahun Cukuplah tuan-tuan lidah ini yang telah herit kita hampir 70 tahun. Cukuplah lidah ini yang telah membinasakan hidup kita di yaumul akhirah. Dia tidak binasakan hidup kita dalam dunia. Lidah kita yang melakukan kejahatan, dia tak cacatkan pun badan kita tuan-tuan. Dia tak cacatkan pun harta kita dan kedudukan kita dia tak cacatkan pun rumah kita di dalam dunia tetapi dia akan cacatkan tubuh ini dengan azab neraka Allah Subhanahu wa taala dia akan cacatkan akan rumah kita yang Allah janjikan kepada setiap orang mukmin iaitu mahligai di dalam jannah Allah dia akan cacatkan seluruh harta kita tuan-tuan yang berada di akhirat tuan-tuan dalam kitab penawar bagi hati ada satu hadis dalam itu Nabi menjanjikan kepada kita. Siapa yang boleh jaga dua lubang kata Nabi yang ada pada tubuhnya. Nabi janjikan kepada kita akulah penjaminnya untuk masuk syurga Allah. Apa dua lubang itu tuan-tuan? Faraj dan mulut. Tuan-tuan, mulut ini satu perkara yang susah untuk kita jaga. Maka pada malam ini saya nasihatkan saya, isteri saya khususnya. Anak-anak saya khususnya. Kalau kalian ingin masuk syurga Allah, maka kalian jagalah mulut kalian. Kalau kita semua ingin bersatu dan duduk bersama dengan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga, maka jagalah mulut kita daripada sekarang. Tuan-tuan, antara dosa mulut inilah yang menyebabkan keampunan itu ditangguh oleh Allah Subhanahu wa taala. Antara dosa mulut inilah yang mengakibatkan dosa kita dan taubat kita ditangguh keampunannya oleh Allah Subhanahu wa taala kerana dosa mulut ini berkaitan dengan makhluk. Tuan, Tuan Allah tak akan ampunkan dosa kita kalau orang yang kita umpat ni tak maafkan kita. Allah tak ampunkan dosa kita Orang yang pernah kita maki dulu Tak maafkan kita Allah tak akan ampunkan dosa kita tuan -tuan. Kalau orang yang pernah kita buat zalim Dengan mulut kita ini Dia tak maafkan kita Semayanglah tuan-tuan banyak mana pun Pergilah umrah setiap tahun pun Tapi kalau kita tak minta maaf Dengan mereka tuan-tuan Maka -tuan, Allah tak ampunkan dosa kita Inilah ketakutannya orang mukmin tuan-tuan. Sebenarnya inilah perkara-perkara yang patut kita takutkan. Tuan-tuan, hilang harta dalam dunia kita boleh cari lagi. Tetapi kalau hilang amal soleh besok dekat akhirat, kita nak cari mana tuan-tuan? Amal soleh kita semua orang ambil. Umrah kita orang ambil, semayang kita orang ambil, puasa kita daripada satu Zulhijjah sampai sembilan orang ambil. Puasa enam kita orang ambil. Puasa Senin Kamis kita orang ambil. Siapa yang ambil ibadat ini tuan-tuan? Orang yang kita umpat, orang yang kita maki, orang yang kita fitnah, orang yang kita zalimi. Mereka datang ambil tuan-tuan. Mereka datang ambil. Kita tak boleh bayar di sana melainkan apa yang ada harta yang ada pada kita adalah amal salah. Kita tak ada duit, kita dah tak ada duit di akhirat. Kita dah tak ada saham di akhirat. Walaupun kita seorang pemain saham di dalam dunia. Tetapi kita tidak ada harta dah. Walaupun kita banyak tanah dalam dunia, kita tak boleh ganti dengan tanah, tuan-tuan. Kita hanya ada amal Tapi kalau semua orang dah ambil, kita ada apa, tuan-tuan? Tuan-tuan, saya lalui perkara ini mungkin tuan-tuan juga lalui perkara ini. Kita dah tak ada masa tuan-tuan. Masa kita nak balik kepada Allah terlalu dekat. Kalau umur kita melebihi 63 tahun, Allah telah bagi bonus kepada kita melebihi umur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tidak bergerak daripada sekarang dan kita tak pernah merayu pun dengan Allah tolong maafkan kami ya Allah. Ya Allah. Tolonglah berikan hidayah dan taufikmu atas kami Supaya kami dapat masuk syurga Allah Dan sentiasa jadi hamba-Mu yang baik Sebab itu tuan-tuan Pernah orang bertanya kepada saya ustaz Macam mana saya nak buat ustaz Saya nak cari orang pergi kat mana Tuan-tuan Apa yang saya sebut pada awal tadi Tiap-tiap malam Tolong maafkan semua orang Supaya apa tuan-tuan Supaya orang yang pernah kita buat salah dulu, dia juga maafkan kita. Mudah-mudahan kebaikan yang kita buat pada orang lain, Allah balas dengan kebaikan. Tuan -tuan. Kita cuma harap. Pada segi hukumnya, dia tak berlaku begitu. Segi hukumnya, kita wajib minta maaf dengan orang itu. Tetapi tuan-tuan, kita dah tak ada jalan lain. Sebab kita tak jumpa orangnya. Kita cuma harap rahmat Allah. Kita cuma harap kasih sayang Allah. Dengan apa yang kita buat untuk orang lain. Ya Allah, aku maafkan semua orang yang pernah buat salah dengan aku. Mudah-mudahan dengan apa yang kita buat, tuan-tuan Allah gerakkan orang yang pernah kita buat salah dengan mereka. Mereka juga buat perkara yang sama macam kita buat. Ini harapan kita. Tuan-tuan, kita takkan mampu lawan hukum Tuhan. Sekuat mana pun kita, kita takkan mampu lawan hukum Allah. Kita takkan mampu menerima azab neraka Allah. Kita takkan mampu menerima kesusahan di akhirat. Susah dalam dunia ni tuan-tuan banyak orang menangis dah. Susah dalam dunia ni tuan-tuan, terlalu banyak air mata yang kita lihat. Orang susah tak makan mereka tak dapat makan dalam dunia ni tuan-tuan mereka menangis mereka sakit dalam dunia mereka menangis tetapi kusahan kat sana sehingga kan sudah tidak ada air mata kata nabi ahli neraka ni tuan-tuan sehingga mengeluarkan air mata darah tuan-tuan inilah yang digambarkan oleh sayyidina rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan apa lagi yang perlu kita buat seperti mana perintah daripada Allah Subhanahu wa taala iaitu istiqamah. Sebab nak tetap pada jalan Allah ni susah. Kena minta dengan Allah. Fastaqim kama umirta wa man taba Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Maka tetaplah engkau ya Muhammad di jalan yang benar sebagaimana yang telah diperintahkan kepadamu dan juga orang yang bertaubat bersamamu. Tuan-tuan nak istiqamah ini kita minta tolong Allah. Sebab itu tuan-tuan bila nak buat baik kadang-kadang kita ada rasa lemahnya. Apa ulama tunjukkan kepada kita caranya supaya kita dapat bina kekuatan itu. Pertama kata ulama berkawanlah dengan kawan orang yang soleh. Kenapa kita perlu kawan dengan orang soleh? Sebab bila kita kawan dengan orang salah, kita akan jadi orang salah. Walaupun kita tak dapat jadi 100% orang baik, sekurang-kurangnya kita dapat ikut cara orang baik. Kenapa kita perlu cari orang baik? Kerana kita dah buang umur kita dulu berkawan dengan orang yang tidak salah. Satu hari, tuan-tuan orang bertanya kepada saya, tuan-tuan. Ketika seorang hamba Allah tanya dengan saya, dia kata, Ustaz, saya ni dulu jahat, Ustaz. Dan saya cakap dengan dia, saya tak nak tahu kejahatan abang. Cuma dia tanya, macam mana ya Ustaz? Kawan-kawan yang dulu saya pernah ajar kejahatan, sehingga mereka sama-sama buat jahat dengan saya. Dan sampai sekarang, mereka tak berhenti buat jahat, Ustaz. Tapi Allah dah ambil saya dan Allah telah pilih saya dan Allah keluarkan saya daripada kejahatan itu. Tapi mereka masih lagi terus buat jahat ustaz. Macam mana ustaz saya nak buat? Saya kata di antara jariah bukan saja amal yang salah tetapi amal kejahatan juga menjadi jariah kepada kita kerana kita yang mengajar dan menunjukkan mereka kepada kejahatan. Maka setiap kejahatan yang mereka buat dan tidak berhenti sehingga sekarang maka akan mengalir kepada mereka. Tuan-tuan menangis tu. Itu bukan saya kata, dan itu nabi kata. Siapa yang tunjukkan seseorang kepada kebaikan, dia akan dapat tidak kurang pun apa yang orang itu buat. Tapi siapa yang pernah tunjukkan seseorang kepada kejahatan, kita akan dapat juga kejahatan itu, tidak kurang apa yang dia buat. Dia tanya dengan saya, macam mana nak buat? Saya kata, kamu jumpalah kawan-kawan kamu dan kamu berlepaslah daripada mereka. Kamu beritahulah bahawa aku hari ini aku berlepas segala kejahatan yang pernah aku ajarkan kepada kalian dan aku tunjukkan kepada kalian agar kalian tidak mendau aku di awal akhirah. Kemudian dia tanya saya Ustaz, sebelum saya melepaskan pendawan ini daripada kawan-kawan saya, dosa saya itu macam mana Ustaz? Saya cakap dengan mereka, saya cakap dengan orang ini tuan-tuan. Rahmat Allah ini luas. Mengadulah dengan Allah setiap malam. Mengadulah dengan Allah setiap malam sehingga kan kita diperuntukkan tiga perkara kata ulama dalam kitab sirajul talibin apa dia tuan-tuan yang pertama setelah kita puas bertaubat maka kata ulama tanda taubat itu diterima dilihat kepada tiga perkara yang pertama Allah berikan kepada kita kemudahan di dalam memahami akan hukum hakam agama. Allah mula lahirkan, campakkan ke dalam hati kita. Kita sering menuntut ilmu, tuan-tuan. Orang pandang majlis ilmu ini benda yang remeh, jangan, tuan-tuan. Siapa yang berada dalam majlis ilmu, apa yang dijanjikan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Pertama rahmat. Kedua keampunan. Keampunan ini tuan-tuan bukan saja daripada makhluk yang di darat dan makhluk yang di bumi. Ada hadis mengatakan saat kita berada di dalam majlis ilmu, saat itu malaikat semuanya berselawat kepada ahlul ilmi tuan-tuan. Selawat daripada malaikat ni dinamakan istighfar. Selawat daripada Allah dinamakan rahmat. Selawat daripada manusia dan jin dinamakan doa. Tuan-tuan, sehinggalah sampai kita berakhirnya majlis ini, malaikat akan menyebut nama kita di hadapan Rabbul 'Azza. Ya Allah, ampunkanlah dosa Sifulan bin Sifulan. Ya Allah, ampunkanlah dosa Sifulan bin Sifulan. Ya Allah, ampunkanlah dosa Sifulan bin Sifulan. Sebab itu tuan-tuan kena cari orang yang soleh kena duduk dalam majlis ilmu. Yang kedua, apa kata ulama dalam kitab Sirajul Talibin, tanda taubat seseorang itu diterima oleh Allah, Allah buka dan dorongkan hatinya berbuat baik. Dia suka buat baik tentulah. Dulu saat kita umur kita masih muda dan badan kita masih kuat, kita terdorong dengan kejahatan. Kita suka buat jahat. Walaupun kita tak tinggal semayang. Tapi kejahatan yang lain kita masih tidak tinggalkan. Sombong ni jahat, tuan-tuan. Menghina orang lain ni jahat, tuan-tuan. Tuan-tuan, satu hari saya pergi umrah dan anak angkat saya bertanya kepada saya. Saat di Masjidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Sebelum daripada salat dia tanya dengan saya ayah, kenapa hati saya ni masih tak boleh nak berhenti kata orang itu, kata orang ini walaupun di dalam hati. Saya tengok orang ni, saya kata orang ni. Saya tengok orang ni, saya kata orang ni. Saya kata itulah kesombongan yang masih kita tidak boleh buang dalam jiwa kita. Tuan-tuan, orang yang sombong saja yang akan hina orang lain. Orang yang rasa dia kaya saja dia akan memiskinkan orang lain. Orang yang rasa dia bijak pandai saja dia akan bodohkan orang lain. Orang yang rasa dia lebih bagus daripada orang lain dia akan hina orang lain. Tuan-tuan, tak mungkin orang hina dia akan hina orang. Tak mungkin orang miskin dia akan miskinkan orang. Tak mungkin orang bodoh dia akan bodohkan orang. Perasaan ini adalah dosa tuan-tuan. Yang kita masih gagal untuk buang sampai hari ini. Kita hina orang lain, kita rendahkan orang lain, kita pelekehkan orang lain. Tuan-tuan, ini bukan sifat orang mukmin. Islam ajar kita tuan-tuan. Islam ajar kita. Setelah kita mengucap dua kalimah syahadah, tidak ada yang mulia di antara kita. Melainkan apa kata Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum 'indallahi atqakum Sesungguhnya orang paling mulia di kalangan kamu kata Allah bukan orang banyak duit tuan-tuan bukan orang banyak ilmu bukan orang banyak pengikutnya bukan orang banyak hartanya bukan orang banyak tanahnya tetapi orang yang banyak takutnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Tuan-tuan jadilah orang mulia pada sisi Allah jadilah orang mulia di antara kita pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala semakin kuat takut kita dengan Allah. Apa yang perlu kita takut tuan-tuan? Kita takut kita tak boleh masuk syurga Allah. Kita jangan rasa kita ahli syurga dulu. Karena banyak perkara kejahatan yang masih kita belum boleh tinggalkan lagi. Takutlah tuan-tuan kita tak boleh masuk syurga Allah. Tuan-tuan, memang kita baca Quran. Tetapi mulut yang baca Quran inilah mulut yang membuka aib orang lain. Mulut yang berzikir inilah mulut yang memaki orang lain. Mulut yang berzikir inilah mulut yang memfitnah orang lain. Mulut yang baca Quran inilah Mulut yang melontarkan kata-kata yang tidak baik kepada saudara Islam yang lain. Memang kita baca Quran. Memang kita baca salawat. Tetapi mulut yang sama juga yang kita gunakan untuk kita melakukan kejahatan dan kemaksiatan kepada Allah. Tuan-tuan, kita masih gagal. Kita masih gagal untuk jadi hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian apa kata Allah? Antara sifat yang baik iaitu Allah nyatakan kepada kita. Fadhkuruni adkurkum washkuruli wa takfurun. Allah suruh kita jadi orang yang syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat lain apa perintah Allah? La in syakartum la azidannakum wa la kafartum inna azabi la syadid. Tentuan nikmat yang Allah bagi pada kita jangan jadikan perkara itu jadi istidraj kebencian Allah Allah bagi umur jangan umur ini menjadi istidraj kita tidak boleh menjadikan umur ini untuk jadi orang yang syukur kepada Allah sebab itu kata Nabi Tuan, -tuan orang yang berkat umurnya semakin bertambah umurnya semakin bertambah kebaikannya. Kalau umurnya makin bertambah tetapi bertambah kejahatan dan kemaksiatannya, maka ia dalam istidraj. Dia dalam kebencian Allah. Dia di dalam kebinasaan. Maka kembalilah kita kepada Allah, maka jadilah kita orang yang syukur, tuan-tuan. Dan yang terakhir daripada tazkirah kita pada malam ini tuan-tuan. Satu sifat yang Allah perintahkan kepada kita agar kita menjadi orang yang baik dan besok Allah terima kita di yaumul akhirah. Sebahagiannya yang dapat saya ceritakan apa yang ada dalam al-Quran iaitu apa perintah Allah kepada kita tuan-tuan. Jadilah orang yang hatinya lemah lembut dan perkataannya lemah lembut. Tuan-tuan, sebenarnya apa faedah kita mendapat hati yang lembut? Dekorniakan hati yang halim ini, tuan-tuan. Bulan ni ramai orang cerita pasal korban. Kita jangan lupa, tuan-tuan, doa Nabi Ibrahim. Rabbi habli minas salihin. Fabasyarnahu bi gula halim. Tuan-tuan, hati yang lembut ini dia akan terima peringatan Allah. Dan hati yang lembut ini adalah hati orang mukmin. Kenapa tuan-tuan? Allah bagi tahu kita tiap-tiap pagi Jumaat. Innama yu'minu bi al allazina idza zukkiru biha kharu sujjada wa sabbahu bihamdi rabbihim وهم la يستكبرون Orang yang hatinya lembut saja yang boleh menerima peringatan Allah. Yang boleh taat dengan Allah. Yang boleh sujud dengan Allah. Yang boleh bertahmid dengan Allah. Yang boleh bertasbih dengan Allah. Allah ingatkan kepada kita pada ayat yang hujungnya. وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ mereka bukan di kalangan orang yang sombong kepada Allah. Tuan-tuan, orang sombong ni hati dia keras. Tuan -tuan. Dia takkan terima peringatan daripada Allah. Lontarlah kepadanya ayat Allah sekalipun. Dia akan menolak hatinya terus menolak dan terus menolak. Katakanlah, lontarkanlah kepada telinga mereka akan hadis daripada Rasulullah SAW. Hati dia akan tolak. Tuan-tuan, kalau hati kita tidak mampu ditembusi oleh ayat Allah, kalau hati kita tidak mampu ditembusi oleh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, betapa kerasnya hati kita, tuan-tuan. Tuan-tuan, Nabi sebut dalam satu hadis nabi kata hati yang keras ini pada hujung hadis itu nabi kata fan naru aula antara sifat ahli neraka adalah orang yang hatinya keras tuan-tuan sebelum kita Allah matikan kita sebelum kita jumpa Allah sebelum Allah panggil kita sebelum kullu nafsin dhaikatul maut jangan sampai kita ini berada pada tempat yang Allah nyatakan dalam Al-Quran laula akhartani Kalau boleh tangguhkanlah kematianku Saat kita sakratul maut Allah jelaskan kepada kita ada golongan yang minta tangguh lagi Tangguhlah kematianku Ya Allah jangan kau matikan aku lagi Jangan kau matikan aku lagi Jangan kau matikan aku lagi. Aku nak semayang sunat, Ya Allah. Aku nak serekah, Ya Allah. Aku nak minta maaf dengan mak aku, Ya Allah. Aku nak minta maaf dengan ayah aku, Ya Allah. Aku nak minta maaf dengan abang aku, Ya Allah. Aku nak minta maaf dengan kakak dan adik beradik aku, Ya Arhamarrahimin. Tapi dah tak boleh tuan-tuan. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila sampai takdir kematian atas kita, dia tidak akan akhir dia tak akan awal. Tuan-tuan, hari ini saya hidup dan saya tak tahu pun bila takdir kematian saya. Dan hari ini juga tuan-tuan hidup. Saya hidup dan tuan-tuan hidup bukan sebab saya mahu hidup. Dan bukan-bukan sebab tuan-tuan mahu hidup. Tetapi Allah masih mahukan kita hidup. Kenapa Allah mahukan kita hidup? Sebab Allah masih nak bagi kita peluang untuk kita tebus semua kesalahan kita. Dan Allah masih bagi kita peluang gunakan peluang ini untuk kita masuk syurga Allah dan jadi orang baik kejahatan yang kena pernah kita buat zaman silam kita, zaman muda kita. Kau tebuslah. Kau tebuslah. Aku bagi lagi kesempatan. Aku panjangkan sikit lagi umur kau. Aku bagi lagi masa kat kau. Sebab itu kematian ini rahsia Allah. Tuan-tuan, kena ingat satu perkara. Bila Allah mahukan kita mati, kita tak boleh tolak tuan-tuan. Kita tak boleh menidakkan bila Allah mahukan kita mati. Tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Akhir kalam saya, tuan-tuan tolong doakan uh, saya dan keluarga, mudah-mudahan kami dapat jadi orang baik dan tolong doakan Besok insya-Allah saya akan pulang uh, balik ke Selangor uh, dan teruskan lagi urusan musafir saya tuan-tuan. Saya nak kena musafir lagi ke utara. Tuan-tuan tolong doakan mudah-mudahan saya kuat. Untuk buat kerja ni sampailah saya mati tuan-tuan. Tak ada kerja yang paling baik. Tak ada kerja yang paling baik. Ini yang Allah sebut dalam Quran. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Allah kata inilah paling baik. Kau ikhlaskanlah diri kau kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Itu yang pertama dan yang kedua. Seperti pada Kata Ustaz kita, Tuan-tuan tolong doakan pembinaan madrasah kami di Kampung Gemuruh, Kuala Terengganu ini. Dan sekarang masih dalam proses untuk menyiapkan surau kami. Cuma saya niatkan masjid lah tapi status dia status surau, Tuan-tuan. Keluasan surau itu iaitu 11,000 kaki persegi. Alhamdulillah, surau itu hampir siap dah. Pembinaannya dalam 90% dah alhamdulillah. Dan untuk sesi akhir ini kami nak siapkan untuk kami pasang pail dan juga kami pasang shilling tuan-tuan. Jadi sebenarnya saya memang tidak ada buat kutipan dana apa-apa. Cuma saya minta doa dan saya beritahu semua masyarakat Islam apa yang kita buat. Alhamdulillah. Surau itu semua hasil sumbangan orang ramai. Saya bukan orang kaya, tuan-tuan. Dan sepatutnya saya tak perlu ada lagi madrasah di Kuala Terengganu. Tetapi kerana saya menyampaikan hajat sahabat-sahabat di Kuala Terengganu dan saya terima tuan-tuan akan wakaf tersebut daripada seorang hamba Allah seluas empat eka. Betul-betul di tepi Petron, Kampung Gamuruh dan madrasah kami tepi jalan sebelah Petron itu. Kalau tuan-tuan lalu di kampung Gemuruh, tuan, tuan akan nampak satu bangunan yang besar. Itulah surau kami. Orang tanya saya, Ustaz, ini dah luas masjid ni Ustaz. Ya, eh, itulah apa yang kami buat. Ya, eh, Mudah-mudahan ya, eh, besok apa yang kita buat ni tuan-tuan jadi amal salah itu. Sebenarnya madrasah itu bukan saya punya. Cuma nama geran itu nama saya. Madrasah itulah seluruh umat Islam punya. Dan mudah-mudahan kalau saya punya daripada duit saya, daripada harta saya Tak, ia semua daripada harta umat Islam Orang tanya saya, tuan-tuan kenapa ustaz tak buat Saya nak masuk syurga, tu je Saya nak masuk syurga Kalau saya buat ini bukan untuk saya hidup Saya buat ini untuk saya mati, tuan-tuan Dan tuan-tuan pun tahu Saya rasa saya pernah cerita dengan tuan-tuan Saya dah berkecimpung dengan dunia madrasah ini hampir 41 tahun dan sekolah yang saya buat sendiri 25 tahun tuan-tuan. 41 tahun adalah sekolah yang saya uruskan dan saya teruskan daripada arwah ayah saya. Madrasah saya sendiri adalah 25 tahun dah sekarang tuan-tuan. Sepanjang 25 tahun ini saya tak ambil pun apa pembayaran daripada pelajar saya. Duit makan, minum, api air dan sebagainya. Cuma saya minta dengan mereka kalau nak jadi orang baik duduk dengan saya. Kalau nak jadi orang baik, tapi kalau nak jadi orang alim, jangan duduk dengan saya. Tapi kalau nak jadi orang baik, duduk dengan saya. Kalau nak belajar macam mana nak baik dengan mak ayah, duduk dengan saya. Kalau nak belajar macam mana nak baik dengan masyarakat, tahu hormat orang tua, tahu sayang orang lain, marilah duduk dengan saya. Saya tak boleh bagi ilmu sebab saya bukan orang alim. Tapi kita ajar fardu'ain dan sebagainya. Kita suruh dia hafal Quran. Setakat mana yang mereka mampu. Tapi saya tak paksa mereka, tuan-tuan. Tapi saya harap mereka boleh jadi orang baik. Anak yang baik. Kerana apa, tuan-tuan? Orang alim, Allah belum janjikan masuk syurga. Orang yang hafal Quran, belum tentu masuk syurga. Sebab ada hadis, Al-Quran, Hujjatul Lak'u'alaika, kata Nabi. Orang yang hafal Quran, Quran ini boleh jadi penyelamat. Dan boleh juga mengheret engkau masuk neraka Allah, kata Rasulullah SAW. Tapi orang baik Allah kata masuk syurga Orang baik Nabi kata masuk syurga Siapa orang baik? Orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Jadi masjid kami itu dan surau kami itu Sekarang dalam proses Untuk membeli tile Dan membuat shilling Jadi tuan-tuan Tile saja Kami memerlukan hampir RM40,000 ribu ringgit saya cakap ini bukan saya nak minta duit tuan-tuan. Saya nak minta doa tuan-tuan. Saya nak minta doa tuan-tuan. Saya bukan nak minta duit tuan-tuan jangan salah sangka dengan saya. Tapi saya tak tahu siapakah insan pilihan Allah yang akan mendapat sebahagian daripada amal jariah ini. Saya tak tahu tuan-tuan. Ini saya kongsikan sikit saya ambil masa tuan-tuan. Tuan-tuan bulan lepas. Kami sepatutnya kena membayar iaitu satu cukai pembayaran atas kami tukar status tanah daripada pertanian kepada bangunan pendidikan. Tuan-tuan, berakhir pembayaran itu 10 Jun yang lalu. Daripada bulan 1 saya dapat surat tu tuan-tuan, saya gagal untuk saya kumpulkan jumlahnya 109,000 ringgit tuan-tuan. 109,000 ringgit yang perlu kami bayar ni kami gagal tuan-tuan. Saya gagal kumpulkan. Saya tak boleh nak kumpulkan. Saya tak dapat nak kumpulkan tuan-tuan. Sampailah hampir saat dua minggu habisnya tempoh ini tuan-tuan. Allah tunjukkan kebesarannya pada kami. Saat tuan-tuan walaupun saya menangis setiap malam. Kerana saya bukan orang kaya. Allah selesaikan tuan-tuan dengan saya tidak tahu dari mana datangnya. Dan ada hamba Allah yang menyelesaikan keseluruhannya tuan-tuan. Saya cuma boleh bagi tahu dengan tuan-tuan tapi saya tak boleh mengharapkan apa-apa daripada tuan-tuan. Sebab kita nak buat baik ini tuan-tuan bukan kita sebab kita ada harta tahap. Kita nak masuk syurga ni tuan-tuan bukan sebab kita ada duit. Walaupun tuan-tuan kita dikelilingi oleh timbunan gunung-gunung emas. Tapi kalau Allah tak pilih kita, kita tetap tidak boleh berbuat baik dengan apa yang kita ada. Cuma saya nak minta doa daripada tuan-tuan, tolong doakan. Mudah-mudahan, apa yang kami buat, Allah permudahkan. Kami sedang nak pasang shilling, maka kemungkinan apa yang disebut oleh kontraktor, shilling ini pun jumlahnya hampir dalam RM50,000 untuk kita pasang shilling dalam ya tuan, tuan tolong doa ya tolong doa insyaallah sebab masjid tentam pun saya tengok nak pasang shilling juga jadi sama-sama di mana-mana tempat ada kebaikan maka kita tolong agar jadi jariah dalam hidup kita besok kita boleh cakap dengan Allah ya Allah inilah sebahagian daripada apa yang kau bagikan kepada aku aku telah pulang balik kepada engkau ya arhamar rahimin terimalah Terimalah apa yang aku berikan ini ya Allah, jadikan sebagai amal saleh kami ya arhamar rahimin. Tuan-tuan, setakat -tuan, ini daripada saya wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami tadahkan dua tangan kami, Ya Allah. Kami mohon ke hadrahmu, Ya Arhamar Rahimin. Tolonglah kau ampunkan dosa-dosa kami, Ya Allah. Ya Allah, tolonglah maafkan salah-salah kami, Ya Allah. Ya Allah, tolonglah kau hapuskan seluruh kisah silam kejahatan kami, Ya azal Jalali Wal Ikram. Kesalahan kami, masa muda kami, Ya Allah kesalahan yang kami ingat ataupun kesalahan yang kami telah lupakan ya zal jalali wal ikram kerana kami tidak mampu ya Allah untuk seluruh hamba hamba memperlihatkan kesalahan kami besok di padang mahsyar ya Allah kami malu dengan perkara itu ya zal jalali wal ikram ya Allah biarlah saat kematian kami Engkau telah hapuskan keseluruhan dosa-dosa kami dan kesilapan kami tolonglah ya Allah tolonglah ya Allah Tolonglah ya Arhamar Rahimin. Hanya Engkau yang dapat mengampunkan segala kesilapan kami ya Allah. Ya Allah, kami mohon kehadiranmu. Jadikan saki baki umur kami yang ada yang Kau kurniakan kepada kami. Kami dapat berbuat kebaikan. Kami kuat untuk buat baik. Kami mampu untuk buat baik. Kami suka untuk buat baik. Dan tolonglah ya Allah. Akhirkan hidup kami dengan kebaikan. Ya Allah. Tolonglah akhirkan hidup kami dengan berbuat kebaikan. Tolonglah akhirkan hidup kami dengan kami berbuat ketaatan kepada engkau, Ya Allah. Ya Zal Jalali wal Ikram. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa minna wa minkum.